Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, itu uh, wakilan daripada wilayah ya. wilayah. Ha, Takbir sikit wilayah. Alhamdulillah. Takbir. Terima kasih kepada timbalan pengurusi tetap, seluruh saf kepimpinan dan seterusnya sekalian para muhtamirim. Usul terima kasih dan perbahasan ucapan dasar Presiden daripada Wilayah Persekutuan diamanahkan untuk berbahas di bawah tajuk Pendidikan Politik di Malaysia. Untuk memahami betapa pentingnya pendidikan politik di Malaysia ini, marilah sama-sama kita mendengar serangkap pantun. Orang Islam yang tidak pedulikan politik akhirnya akan dipimpin oleh orang politik yang tidak pedulikan Islam. Kalau kita merujuk kepada Al-Quran, bagaimana Al-Quranul Karim mengajar kita agar kepimpinan politik Islam ini haruslah diletakkan sasaran kepada tiga peringkat. Pertama, rumah tangga. Kedua, masyarakat. Ketiga, kerajaan dan pemerintah. Dan hendaklah PAS memainkan peranan yang aktif untuk menyantuni ketiga-tiga tangga ini. Untuk di peringkat politik keluarga. Dan insya Allah di dalam promosi, saya akan menggunakan SWOT analisis untuk membentangkan ketiga-tiga level ini. Bagi pendidikan politik keluarga, rujukannya ialah surah At-Tahrim ayat 6 muka surat 560. Satu kenyataan daripada Ketua Polis Johor, Datuk Ayub Khan Maidin ketika majlis pelancaran modul kesedaran jenayah kanak-kanak dan remaja PDRM menyatakan fenomena dan statistik jenayah melibatkan kanak-kanak dan remaja seperti kes curi, mencederakan orang, pecah rumah, rogo dan samun amat membimbangkan. Sebagai contoh sumber Kementerian Kesihatan Malaysia, daripada tahun 2014 sehingga 2018 sejumlah 18,465 remaja perempuan yang tidak berkahwin hamil kali dengan pasangannya berjumlah 36,930 orang Cuba bayangkan kita bercakap tentang undi 18 tahun Apakah kita mampu untuk mengalihkan mereka ini untuk mengundi PAS? Sedangkan untuk mengundi PAS harus dibina kesedaran. Bagaimana membina kesedaran untuk ummah, untuk survivor ummah, untuk daulah Islamiah sedangkan maruah mereka sendiri pun mereka tidak menjaganya. Mereka ini ibarat kata biar besar air di hulu, aku tetap mencari kayu. Biar marah ayah dan ibu, aku tetap I love you wahai kekasihku. Terus yang kedua ialah penceraian. Kenyataan rasmi dari Perdana Menteri yang dikeluarkan pada 15 hari bulan 9 2021 menjelaskan sebanyak 66,440 kes penceraian yang melibatkan individu yang beragama Islam sepanjang tahun 2020 Mac sehinggalah Ogos 2021. Ini sesuatu yang sangat merbahaya. Padang temu, padang Baiduri. tempat raja membangun kota. Bijak bertemu dengan jauh hari, bagaikan cincin dengan permata. Ini sudah koyak. Sedangkan, Masya Allah, Tabarakallah, bagaimana Rasulullah SAW, biarpun baginda adalah pemimpin negara, sebagai Perdana Menteri, sebagai Presiden Negara di Madinah. Nabi juga sebagai seorang pendakwah. Tetapi Rasulullah SAW bersabda, Khairukum khairukum li ahlihi wa anna khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu ialah yang berbuat baik dengan kaum keluarga kamu. Dan aku telah menunjukkan contoh yang terbaik untuk itu. Bermakna apa? Bermakna secara wisdomnya Nabi mahu kita kembali kepada fundamental Cergas dan berpencak silatlah kita bagaimana sekalipun Sebagai ahli politik sebagai gerakan, sebagai gerakan Islam Sebagai pemimpin Islam Tetapi kalau koyak sistem dalam rumah tangga kita Koyak dalam sistem pendidikan anak-anak kita Fantazirus sa'ah Kutip salah kemusnahan yang akan berlaku Dan ini pastinya akan menjadikan proses Masyarakat, keluarga yang akhirnya akan membentuk komiti masyarakat untuk mengundi PAS, tidak akan mengundi PAS. Yang kedua, tangga yang kedua ialah pendidikan politik masyarakat. Boleh rujuk kepada surah Ali Imran, ayat 111, muka surah 64. Saya tidak membaca nas dan uh, terjemahannya kerana bimbang kalau-kalau imbaran pengungsi marah. Marah kena jual sebagai kajian bagaimana nak menggambarkan suasana masyarakat terutama sekali di kalangan anak-anak muda disenaraikan di sini 15 kepincangan yang berlaku. Cukuplah dengan saya sunting beberapa sahaja jenayah cyber, pornografi, penipuan, judi cyber, skim cepat kaya yang kesemua analisis yang dibuat ini menjurus kepada satu trend pemikiran di kalangan young generation di kalangan anak-anak muda yang mencengkam faham sekularisme, materialisme dan hedonisme. Bermakna ini juga akan menjadikan kehidupan mereka, gaya hidup mereka, lifestyle mereka yang berlatar belakangkan kepada tiga ideologi ini pasti mereka tidak akan mengundi pas kerana prasyarat untuk mengundi pas tak dapat tidak ialah dengan kefahaman. Justerulah kita mesti mobilize satu kekuatan dakwah dan kekuatan dakwah kita tidak hanya dalam bentuk menyuruh manusia kepada kebaikan semata-mata tetapi kita bergerak serentak dalam bentuk amal makruf dan nahi mungkar. Karen itulah kita mesti bergerak kepada satu dasar yang lebih menyeluruh bahawa pembentukan amal makruf nahi mungkar ini mesti disambut oleh semua kita. Dalam keadaan alhamdulillah kita telah pun berjaya menguasai kementerian Jabatan Perdana Menteri khususnya di JAKIM sudah sampai masanya untuk kita gerakkan semaksimal mungkin kerana perkara-perkara inilah yang akan membantu kepada kepada perjuangan kita. Dan kita kena fahamkan kepada anak-anak muda yang larut di luar sana yang hanya berfikirkan kepada fahaman materialistik dengan survival hidup. Kalau hidup sekadar hidup, kera di hutan juga hidup. Kalau bekerja sekadar bekerja, kerbau di sawah juga bekerja. Daun terap di atas dulang, anak udang mati di tuba. Dalam kitab ada terlarang perbuatan haram, jangan dicuba. Perkara inilah yang kita nak fahamkan kepada mereka. Dan tangga yang ketiga ialah pendidikan politik negara. Sila rujuk surah Al-Hajj ayat 41 muka surat 336. Fokus kepada politik negara ini kalau kita imbas balik bagaimana PRU yang lepas menyaksikan bagaimana PH, Pakatan Harapan sebelum mereka memegang tangkut pemerintahan, isu yang mereka lambung, yang mereka canang kepada masyarakat daripada hujung utara namanya Perlis sampai hujung selatan namanya Johor ialah isu kebabrakan ekonomi. Penyelewengan, rasuah, penyalahgunaan kuasa dan nyata sekali bagaimana ia disambut oleh hampir keseluruhan rakyat Malaysia sehingga tumbangnya UMNO dan Barisan Nasional. Maka sekarang ini kita berhadapan dengan cabaran. Dalam keadaan sebelah kaki PAS berada di peringkat pemerintahan persekutuan dan juga negeri-negeri. Maka mereka sedang membuat observation sejauh mana ke PAS gendangkan isu-isu ini. Maka cabaran kepada kita sedang saudara muslimin dan muslimat sekalian Tidak cukup dengan kita mengumpulkan ayat-ayat Haramnya judi dengan nas Quran Wajibnya salat dengan nas Quran Haramnya arak dengan nas Quran Allahumma illa kecuali kita mesti melonjakkan lagi Bahawa kita juga mesti bercakap soal transparent Soal integrity Soal accountability Soal check and balance Sebagai contoh kalau kita rujuk kepada pembentangan bajet belanjawan negara di parlimen baru-baru ini, jumlahnya 233.5 bilion merupakan jumlah yang terbesar di Malaysia. Sepatah kata daripada Pengurus Pembangunan Perniagaan Putra Bisnes School UPM, Profesor Dr. Ahmad Razman Abdul Latif menyatakan bahawa kan rasuah yang gagal dibendung Menyebabkan kerajaan kerugian 4% dari keluaran dalam negara KDNK 64 bilion setiap tahun Sekali lagi, pada 29 September 2021 Kerajaan mengesahkan kerja-kerja baik pulih kediaman rasmi Perdana Menteri Kompleks seri perdana bernilai 385 juta Yang disahkan oleh Menteri Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas Maka, angka-angka yang dalam keadaan rakyat sukar payah susah untuk mendapatkan wang maka bagaimana pembaziran demi pembaziran ini menjadikan rakyat semakin jauh dengan kerajaan dan pemerintah sedangkan kitalah juga merupakan sosok pemerintah tersebut justru nak tak nak kita di saat kita memegang kerajaan kita juga mesti agresif kita juga mesti cergas dalam mengeluarkan kenyataan membenarkan yang benar dan membangkang apa yang tidak betul dari segi rasuahnya, dari segi pembazirannya, dari segi salah lakunya. Dan kita harap supaya pimpinan-pimpinan yang diberi amanah untuk menjadi menteri, timbalan menteri, supaya letakkan kepentingan ummah itu mengatasi daripada kepentingan survivor diri sendiri. Kuala lipis negeri pahang, jauh dari tasik bera. Jangan ditakuti jantannya orang. Hidup mati kita di tangannya esok. Maka saudara dan saudari sekalian, akhir kalam penyelesaian kepada ketiga-tiga tangga ini ialah pertama hendaklah kita memperkasakan akifi, alim, haraki dan sufi. Imbas balik bagaimana 28 Oktober 2021 yang berhormat Datuk Presiden kita telah melancarkan program Alim Haraki Sufi Akifi untuk membentuk satu kerangka supaya kita di peringkat PAS memenuhi dengan sifat keilmuan kita yang komprehensif tetapi sekadar ilmu tak cukup. Kita juga mestilah menjadikan diri kita terlibat aktif dengan harakah Islamiah ataupun parti PAS lebih spesifiknya. Terlibat dengan PAS juga tidak cukup kecuali mestilah memiliki qalbun salim, memiliki hati-hati yang bersih. Cuma sedikit teguran di sini malangnya, malangnya program akifi yang dicetuskan oleh dewan ulama itu disambut secara besar-besaran oleh musliman tetapi kaku sejuk di pihak di pihak muslimin. Kok-kok inilah punca yang menyebabkan dewan orang pemuda tertarik dengan muslimat sehingga ada cadangan mahu menubuhkan dewan muslimat muda. Tapi harus diingat ya, bahawasanya perkara ini kalau ditanya memanglah kita tak bersetuju biarkanlah muslimat dengan muslimatnya pemuda dengan pemudanya nanti kalau asyik bermesyuarat sahaja ku habis ada yang meminta belang-belang kulit rusa apakah ini namanya cinta kalau berjumpa tak tentu rasa dan muslimat harus sedar Rasanya pemuda ke lelaki ke termasuk timbalan pengusi tetap ke ada pantunnya tersendiri Burung merpati, burung merak. Buah durian, buah mempelan. Pesan kat parent awak, bakal menantu kirim salam. Kan bahaya tu, kalaulah adanya mukhalatah semikar rupa, maka pas wilayah persekutuan lebih selesa jika sekiranya dikekalkan dengan dengan momentum yang ada sekarang ini. Maka sebagai mengakhirinya, kita harap supaya pimpinan-pimpinan PAS yang diberi amanah melalui pemilahan ini, silalah buat yang terbaik. Nawaitunya daripada Allah, kepada Allah, kerana Allah, untuk Allah dan dikembalikan kepada Allah. Tapi... Kalau hendak menjerak rusak, siapkan tali di simpul erat. Kalau hendak berbuat jasa, tetapkan hati dan betulkan niat. Dan bila diberi tugas dan amanah, buat sungguh-sungguh. Apa guna berkain batik kalau tidak memakai capal? Apa guna beristri cantik kalau tidak pandai menumbuk sambal? Yang kedua, yang terakhir. Terakhir kedua. Ialah rentetan daripada tiga tangga tadi. Maka bagaimana pasurah persekutuan mencadangkan Supaya akan datang cubalah kita berbincang dengan pucuk pimpinan negara Supaya berilah pas untuk menguasai kementerian-kementerian yang lebih dekat dengan nilai kemanusiaan Untuk kita repair manusia yang rosak walaupun di peringkat keluarga, masyarakat ataupun negara Contoh kementerian pendidikan ke, kementerian pekerjaan tinggi ke, kementerian sumber manusia ke Timbalan presiden kita, ya, sudah sampai untuk terus melonjak ke arah lebih tinggi. Timbalan presiden pas, orangnya lurus. Pergi ke sungai main perahu kaya. Kalaulah kementerian kasar pun boleh dapat diurus, maka kementerian pendidikan lebih dari layak. Akhir tiga. Akhir yang terbenar, yang terbetul-betul akhir, oleh kerana saya ni jiran ya, dengan Melaka duduk dekat-dekat saja, bagaimana beliau meruah-meluahkan rasa hati yang tidak senang dengan keputusan yang dibuat oleh AMNO yang mahu menguasai 28 kerusi di Donmaker dan kita dilihat semacam menyerah kalah pasrah dalam keadaan kita pun tahu AMNO bukan lagi kuat sangat maka kita harap supaya pucuk pimpinan PAS pun janganlah terlampau beri muka sangat kepada AMNO kerana nak tak nak seluruh Rakyat Malaysia hari ini mengetahui bahawa AMNO bukan lagi AMNO yang dulu yang kuat yang gagah. AMNO sekarang ini AMNO separuh lumpuh dalam keadaan pas yang menarik daripada lumpur yang terbenam. Justru kalau mereka kata, okey pas jangan guna logo uh, perikatan uh, Muafakat uh, Perikatan Nasional. Pas jangan guna uh, bersatu. Maka kita kena ingat statement-statement tersebut ibarat kata jangan takut, jangan khawatir. Itu hanya bunyi kentut bukan petir. Maka sebagai akhir kalam, timalah pantun daripada saya. Hiasan cantik burung tempua, badan besar suara melantun. Perbahasan di muar kuhiaskan doa, perbahasan di Terengganu kuhiaskan pantun. Sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.